Salam sejahtera Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul, Menteri Keuangan Malaysia. Tahukah anda, pusat latihan aero angkasa KKIP KETC akan menjadi pusat latihan pertama Sabah yang menawarkan juru teknik penyelenggaraan pesawat sebagai program latihan dengan sijil yang diiktiraf oleh pihak berkuasa penerbangan awam di Malaysia dan juga Agensi Keselamatan Penerbangan Eropah IASA. Tahukah anda, Kota Kinabalu Industrial Park ataupun KKIP menyasarkan penciptaan hampir 12,400 peluang pekerjaan untuk anak-anak tempatan? KKIP merupakan bukti keprihatinan kerajaan pusat dalam memajukan ekonomi setempat. Bagi meningkatkan penciptaan pekerjaan, RM4.8 bilion juga diperuntukkan di dalam bajet 2022 untuk mewujudkan 600,000 peluang pekerjaan melalui inisiatif jamin kerja. Untuk maklumat lanjut tentang inisiatif di bawah bajet 2022, bolehlah layari budget.mof.gov.my ataupun rujuk di laman Facebook rasmi Tengku Zafrul, Menteri Keuangan Malaysia.